dan untuk menyiasat dan mengesahkan bahawa telah wujud satu usaha bagi menutupi fakta atau cover up terhadap forex trading exposure sebanyak USD 150 bilion dan forex trading loss yang melebihi USD 30 bilion. Dianggap satu jenayah yang perlu disiasat melalui penubuhan RCI bagi mencari mereka yang telah memanipulasi dan menyebabkan Bank Negara Malaysia muflis pada tahun 1961. Pemuda UMNO amat mengharap agar pihak kerajaan segera menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja atau Royal Commission of Inquiry bagi mengenal pasti.